sehingga seorang sahabat yang sesat suara dia. Siapa dia? Abu Musa Al-Ash'ari. Abu Musa Al-Ash'ari adalah orang yang sesat baca Al-Quran. Sehingga ketika beliau membaca Al-Quran dengan bunyi dan taranum yang bagus tersebut, Rasulullah kata, "Wahai Abu Musa Al-Ash'ari, engkau ni macam Daud yang baca Zabur." Engkau ini macam Daud yang baca Zabur. Suara kamu sedap sekali. Tapi tuan-tuan perempuan, di sini dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan bahwasanya di dalam kitab Zabur itu sudah tertulis beberapa perkara. Ada banyak perkara. Di antaranya diungkapkan oleh Profesor Dr. Hamka dalam bukunya ketika dia membaca kitab perjanjian lama dengan perjanjian baru ketika di dalam tahanan, dalam penjara. Hamka menurut kitab tafsirnya Al-Azhar ketika dia dalam penjara, yaitu pada tahun 1964 sampai 1966 beliau dalam penjara. Maka dalam penjara tersebut dia luangkan masanya untuk membaca Al-Quran dan membaca kitab-kitab tafsir, dan tak luput dari bacaan dia adalah iaitu kitab perjanjian lama dan perjanjian baru. Dia pun baca. Ini tuan-tuan kita banyak lapang, kita pun tak bukan dalam penjara, tapi kita boleh tak sempat baca Al-Quran, tak sempat baca sesuatu yang dapat membatalkan faedah kepada kita. Ketika Hamka membaca dalam perjanjian lama yang mana kitab itu kitab Nabi Yesaya, kalau dalam bahasa Inggris Yesaya. Maka dalam kitab itu ayat 21 sampai 22 pasal 60, ketika dia baca ini bijik sangat dengan apa dalam ayat Al-Quran dalam surah Al-Anbiya. Apa dia? Di dalam ayat tersebut disebutkan, adapun bangsamu sekalian mereka itu akan menjadi orang-orang soleh dan mereka akan mempunyai bumi sebagai pusaka selama-lamanya. Mereka akan menjadi pucuk yang telah kutanam sendiri suatu perbuatan tanganku supaya aku dipermuliakan. Mereka yang sekepil itu akan bertambah-tambah menjadi 1000. Yang hina pun akan menjadi satu bangsa yang besar. Bahwa aku ini Tuhan yang mengadakan perkara itu pada masanya dan segeranya. Ketika dia melihat Hamka membaca ayat ini, dia teringat dengan surah Al-Anbiya ini. Sama betul. Sama dia bagaimana? Yang mana ayat ini sama-sama mengajak bahwasannya orang yang akan mewarisi bumi ini betul adalah orang-orang soleh. Ini maksud. Sama. Kalau kita baca ayat yang ada pada kita tersebut, wa katabna fi zaburi min ba'di dzikri annal arda yarithuha ibadiyas salihin. Dan kami tulis dalam Zabur tersebut bahawasanya bumi ini diwarisi oleh orang-orang soleh. Dalam kitab Yesaya itu pun dikatakan yang akan mewarisi bumi ini adalah orang-orang soleh. Ini sama betul. Ini menunjukkan bagaimana Al-Quran dan kitab-kitab sebelumnya itu ada hubung kait yang dekat. Dan ulama tafsir seperti Imam Ar-Razi ketika mentafsirkan ayat ini, dia kata di antara perkara yang disebutkan di dalam Zabur juga adalah tentang kenabian Muhammad SAW. Ini wa katabna fi Zabur, dan kami tulis di dalam Zabur itu salah satunya adalah tentang kenabian Muhammad SAW. Ini yang dikatakan oleh Imam Ar-Razi ketika mentafsirkan ayat ini. Kemudian ayat itu menjelaskan lagi bahwasanya inna fi hadza labalaghan liqaumin 'abidin. Sesungguhnya ayat Al-Quran ini adalah keterangan yang nyata bagi hamba-hamba atau orang-orang yang mahu menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya apa dia? Al-Quran itu akan mendatangkan manfaat dan rahmat kalau sekiranya yang membacanya itu orang yang ingin menyembah Allah. Kalau dia membaca Al-Quran tersebut bukan atas asas untuk mendapatkan petunjuk di dalamnya, memang tak akan jumpa-jumpa petunjuk tersebut. Dia tak akan dapat keterangan tersebut. Dia tak akan jumpa sesuatu yang bermanfaat bagi mereka. Dia akan hanya akan tinggalkan sahaja. Maka ayat ini mengatakan bahawasanya inna fi hadza labalaghan liqaumin 'abidin, dan ini Al-Quran ini adalah yaitu keterangan yang nyata bagi orang-orang yang ingin menyembah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah menambahkan barulah dia kata wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah kami utus engkau wahai Muhammad melainkan rahmat bagi sekalian alam. Apa kaitannya dengan ayat sebelum ini? Ini dia. Orang terus ambil ayat wa ma arsalnaka ini. Dilupakan apa dia? Ayat yang sebelumnya itu. Bahwasanya Al-Quran itu baru keterangan yang nyata dan petunjuk yang jelas kalau yang baca itu apa dia? Orang yang ingin menyembah Allah. Maka dia ayat yang wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ini, Muhammad itu akan betul-betul menjadi rahmat kalau sekiranya manusia dan alam tersebut mahu menyembah Allah. Kalau tak ada niat untuk menyembah Allah atau mencari Tuhan Allah, maka dia tak akan jumpa bahawasanya Muhammad itu rahmat. Kalau orang bukan untuk niat ibadah, bukan untuk niat menyembah Allah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tak akan nampak rahmatnya baginya. Rahmat Muhammad itu baru akan nampak bagi seseorang yang betul-betul ingin mencari kebenaran tersebut, ingin menyembah Allah, ingin menyembah Tuhan. Maka dia tuan-tuan perempuan pernah dengar nama yaitu W.S. Rendra, seorang penyair terkenal di Indonesia. Dia ini adalah seorang sastrawan puisi. Yang mana sekarang ini saya rasa dia berumur dalam 60-an lebih. Ketika dia ini adalah Kristian. Yang mana dari muda sampai besar, sampai umur 40 tahun, dia mengembara mengelilingi dunia. Pergilah ke Amerika, pergilah ke Belanda, pergi ke Eropah, pergi ke India. Dan pergi juga, matalah dia pergi. Apa tujuan dia nak pergi tersebut? Dia ingin mencari kebenaran. Apa sah? Tak cukup lagi ke kebenaran yang ada dalam agama Kristian? Dia sangkut dalam masalah apa dia? Ketuhanan. Bahawasanya, betul ke Tuhan itu tiga? Betul ke Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Tuhan? Ini adalah sesuatu perkara yang selalu menghantuinya dan menjadi bahan soalan bagi dia. Sehingga untuk mencari hakikat itu, dia baca banyak buku dan pergi merantau, pergi mana-mana, jauh, banyak negara pergi.